Jabatan Kemajuan Islam JAKIM menggesa semua jawatan kuasa fatwa negeri segera bermuzakarah bagi memutuskan ketetapan berhubung ajaran Hadi Minallah sekaligus membendung penularan ajaran sesat berkenaan. Tegas Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Dato' Ahmad Marzuk Syari, ia bertujuan memudahkan Jabatan Agama Islam Negeri mengambil sebarang tindakan terhadap pihak yang terbabit penyebaran ajaran itu. Soal memfatwakan ataupun lebih lanjut itu kita serah kepada negeri masing-masing, terutamanya bagi negeri-negeri yang ada gerakan ajaran tersebut. Mereka perlu lebih proaktif untuk mengadakan muzakarah fatwa negeri masing-masing, majlis fatwa negeri masing-masing, untuk supaya nanti ia boleh diambil tindakan kalau sudah ada fatwa. Beliau bercakap kepada media selepas menghadiri seminar penghayatan nilai-nilai Islam penjawat awam peringkat negeri di Masjid Al-Azim, Bukit Palah, Melaka. Tambahnya, setakat ini JAKIM mengesan ajaran Hadi Minallah bergerak aktif di tiga negeri iaitu Kedah, Selangor dan Johor. Dalam pada itu, pihaknya juga sedang menyiasat beberapa lagi ajaran yang dikenal pasti menyeleweng daripada ajaran Islam.